Adik, okey apa? Oh, best tu. Turun, jaga. Aduh, bisingnya tu yang kat belakang. Satu band, satu orang. Saya baik dia pisahkan, kau tidak susah. Tak apa. Okay. Please get used to this. Emma, don't worry about her. Relax je, adik. Alah, ada jatuh lagi lah. Aduh, ada jatuh lagi. Aduh. Best lah. Why? Ini macam baik setengah jam. Kau satu jam tak tahu apa jadi. Jatuh lagi. Pengsan. Lagi. Hai. Naik tak apa tak apa. Oh, tapi dia main kat sini je. Oh no. I'm recording, lo. Tapi saya nak turun. Macam mana nak naik roller coaster ni? Where was I? I'm going to take a roller coaster. Ini for the best. This is where it started. Aduh, penat lah. Barang-barang kat bawah ni tak bergerak. Emang kau. Orang yang bergerak. Oi. Berapa lama apa dia berai? Oi, mak kau. Oi, mak kau. Ini tanya tadi. Takut kan? Berapa lama ni kat sini? Nak setengah jam lah. Okey lah, takut. Satu jam tak apa-apa jadi. Hei, untung.